Assalamualaikum. Saya akan tunjukkan satu kaidah bagaimana untuk menggunakan Canva. Jadi ini adalah seorang guru pendidikan Islam yang hebat menggunakan Canva. Saksikan. Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Okey, kali ini saya ingin berkongsi satu tutorial bagaimana cikgu-cikgu nak buat video sambil rakam muka cikgu sendiri dengan menggunakan Canva. Okey, saya akan tunjuk satu persatu ya. Ini merupakan satu cara untuk kita buat video dengan cepat dan mudah. Okey, mula-mula kita buka kita punya portal MOE. Saya akan tunjuk macam mana kita nak masuk dalam Canva. Portal MOE kita, saya akan tunjuk cara cikgu masuk ke dalam portal ya, melalui portal. Saya tak nak tunjuk cara lain, kita masuk melalui portal MOE kita. Guna akaun MOE cikgu masing-masing lah, apa-apa sahaja guna akaun MOE cikgu. Kemudian klik log masuk, klik ID MOE cikgu, klik guru, aplikasi, dan dekat sini ada aplikasi Canva. Okey, apabila kita masuk page Canva, okey, yang pertama sekali cikgu pastikanlah cikgu punya account, tengok muka cikgu kat sini macam sama dengan account MOE cikgu. Kemudian kita ada paparan dekat sini, cikgu boleh explore nantilah. Sekarang saya akan tunjukkan macam mana kita nak buat video pendek, khasnya untuk share PDF kita dengan murid kita. Okey. Dalam Canva ni sebenarnya kita ada banyak template, ada boleh buat apa tu. Kita tengok ya. Ha, tengok ni semua. Nanti cikgu boleh explore sendiri. Okey. Seterusnya kita pergi tutorial kali ni, kita akan fokus kepada bahagian presentation sahaja. Okey, kita klik presentation. Okey, dalam ni dah ada banyak template. Jadi cikgu pilih yang cikgu berkenan, template yang cantik-cantik dah. Cikgu pilih saja yang cikgu nak edit yang mana. Contoh ha, saya pilih satu. Mana ya yang cantik, saya pilih je dulu ya. English lesson. English lesson. Okey, langkah seterusnya cikgu pergi tengok ni, dia dah ada dah slide-slide dia sediakan yang untuk English lesson lah contoh. Jadi cikgu perlu edit guna apa tu, ikut kesesuaian tajuk yang cikgu nak ajar. Okey, pertama sekali cikgu ubah dulu tajuk dia. Contoh cikgu nak buat pendidikan Islam tahun 6. Okey, dekat bawah ni ada banyak slide ya. Jadi cikgu pilih yang mana cikgu nak guna. Kalau cikgu tak nak guna,
cikgu delik tekan je tong sampah ni, terus delik. Jadi saya akan tunjukkan sedikit sahaja, nanti cikgu explore sendiri. Jangan takut ya nak tekan-tekan semua tu. Kalau cikgu tersilap, contohnya tersilap edit ke apa, cikgu tekan button ni ni, ada menu undo kat sini. Okey, sekarang saya akan tunjuk seberingkas untuk cikgu edit. Okey, tukar tajuk. Kita edit sedikit saja cikgu ya. Pendidikan Islam. Tahun. Dekat sini cikgu boleh tukar tulisan, nak besarkan tulisan, tukar tulisan, font dia, nak tengah, nak tepi, nak bold, semua ada dekat sini. Nanti cikgu explore sendirilah. Okey. Contoh kita tak berkenan dengan slide dia. Jadi kita nak duplicate, maksudnya nak duplicate satu lagi slide yang sama. Okey, duplicate sahaja. Kuasa. Tajuk kuasa. Okey, ini cara kita nak edit lah. Okey. Okey, seterusnya saya akan tunjuk function button-button dekat sebelah kiri ni. Ada template yang tadi ya. Upload ni maksud kita nak upload apa sahaja daripada laptop kita, contohnya gambar ke apa ke. Jadi kita guna upload. Contoh saya akan tunjuk satu untuk kita upload. Okey, ni adalah paparan yang dah ada dalam saya punya media. Kalau cikgu nak upload, cikgu mesti kosonglah, tak ada apa-apa dekat sini. Jadi cikgu upload, ambil dekat laptop cikgu lah macam biasa. Kalau dah ada dekat sini, kita cuma tarik je lah ke sini. Lepas tu cikgu edit lah, nak letak kat mana, susun bagi elok-elok lah, ikut kreativiti cikgu masing-masing. Foto. Foto ni kalau ada nak guna apa-apa foto, boleh cari search kat mana-mana. Tapi cikgu kena pilih foto yang free sahaja. Sebab kita guna untuk yang free je. Element, guna shape ke apa ke, semua boleh cari dekat sini. Okey, kita tengok ya. Internet saya agak slow hari ni. Kita cuba. Elemen ni pun banyak juga. Cikgu klik je tengok kalau dia tu free. Bolehlah cikgu ambil. Elemen apa-apa yang cikgu nak. Lepas tu cikgu size tu cikgu sesuaikan lah dengan cikgu punya slide ni, presentation cikgu. Okey, yang ni pula untuk teks. Kalau kita nak tambah teks baru, maksudnya tekan je teks ni, add a heading ke, apa tu, heading ke, tak je. Nak masukkan nama cikgu ke apa ke, terpulang lah. Cikgu.
Okey, dekat sini nanti cikgu explore sendirilah. Saya akan tunjuk yang basic-basic sahaja. Okey, contohnya slide cikgu dah siap. Maksudnya dah siap lah. Saya tak nak tunjuk lama-lama sebab dia akan makan masa. Jadi sekarang kita proses untuk merakam. Masukkan suara dan rakam muka cikgu sendiri. Nanti bila kita share dengan student kita, diorang boleh tengok kita terangkan bersama dengan presentation kita. Okey, langkah seterusnya, cikgu klik dot dot tiga ni, triple dot. Cikgu pilih present and record. Okay, present and record. Okay, bila keluar macam ni, biasanya dia akan suruh benarkan akses kamera dengan mikrofon lah. Sebab saya dah biasa guna, tak ada keluar notification tu. Nanti cikgu akan perasan dia akan keluar notification suruh allow mikrofon dengan kita punya kamera. Nanti cikgu benarkan sahaja. Okey, kita akan go recording studio. Go to recording studio, cikgu tekan. Okey, dia akan setting muka kita. Jadi cikgu letaklah position muka cikgu tu center. Lepas tu cikgu bila present nanti, cikgu kena tengok kamera dekat cikgu punya laptop lah. Baru nampak real cikgu bercakap dengan student. Saya setting saya punya kamera. Okey, bila dah puas hati dengan kedudukan cikgu, kita akan mula recording. Tekan sahaja button recording. Okey, cikgu boleh mula merakam ya time ni. Okey, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hai murid-murid semua. Apa khabar? Okey, hari ini bersama Ustazah Faizura, kita akan belajar Pendidikan Islam tahun 6. Cikgu tekan button slide yang seterusnya. Kemudian cikgu bercakap. Okey, hari ini kita akan belajar tajuk puasa. Okey, tumpukan perhatian ya. Okey, contohnya kalau cikgu dah habislah slide cikgu, penerangan cikgu, cikgu pun tekan end recording. Okey, still proses. Okey, done. Your recording link is ready. Okey, cikgu ada dua pilihan, sama ada cikgu nak copy link terus ataupun cikgu nak save and exit. Ataupun cikgu nak cancel recording cikgu tadi, nak mulakan recording balik. Okey, kalau copy link, contoh saya akan tunjukkan copy link. Copy link. Lepas tu kita akan paste dekat mana-mana kita punya media sosial. Cikgu saya akan tunjukkan dekat sini. Okey. Ni saya dah copy link. Jadi video ni, link ni kita boleh share terus dengan student kita. Sekejap ya, saya tunjuk.
kalau cikgu tekan save and exit, maksudnya kita save, kemudian semua itu ada dalam kita punya Canva. Jadi cikgu buka Canva, kemudian apa yang cikgu buat sebelum ni ada record. Dah copy, cikgu save dengan dan exit lah. Dan diingatkan cikgu jangan pula delete recording dekat sini. Kalau cikgu delete recording, maksudnya link yang kita ada tadi akan tak dapat apa tu, tak dapat access lah. Cikgu pergi dekat home, akan ada dekat sini ya, all your design. Maksudnya apa sahaja kerja yang cikgu buat akan ada terpapar dekat sini. Boleh ya cikgu-cikgu? Okey. Kita tengok apa jadi dengan link kita tadi. Saya akan cuba play. Okey, ni rupa kita punya tadi. Ada sound. Oh, sound tak buka. Hari ini Ustazah akan tunjukkan satu kelas, satu video berkenaan dengan pendidikan Islam tahun 6. Okey, beginilah paparannya cikgu-cikgu, agak senang kan? Okey. Saya harap dengan sedikit tutorial daripada saya ini dapat membantu cikgu-cikgu membuat video, menyediakan video untuk di-share dengan murid-murid cikgu sendiri. Okey, semoga perkongsian ini dapat dimanfaatkan bersama. Sehingga berjumpa lagi dalam siri tutorial akan datang. Terima kasih.